67.8 cm tolak dengan 29/10 cm capan dalam milimeter. Okey, pertamanya 1 cm sama dengan 10 mm. Kalau kita nak tukarkan sentimeter kepada milimeter, kena darab. Kemudian milimeter kepada sentimeter bahagi. Okey. Ini kita kira dahulu. 67.8 cm sebagai sama unit kan? Sama unit. Yang ini pun sama unit. Yang ini kita tukar dahulu kepada perpuluhan. Kepada bentuk perpuluhan. Sebab yang ini perpuluhan. Okey, satu. Sebab apa kita gerak satu? Sebab ada satu sifar. Satu sifar jadi tolak dengan 2.9. 2.9 cm. Okay, tolak macam biasa, 8 tak 9 tak boleh, kita pinjam sini, kita akan dapat 18.99 cm. Kemudian 8 tolak 2 dapat 6. Okey. Sentimeter nak tukar pada milimeter, sentimeter meter darab. Jadi kena gerak ke belakang. 1 sifar kan, jadi satu kali kita akan dapat 669 mm. Okey, yang ni dalam nombor perpuluhan, yang ni pecahan, jadi susah kita nak kira, jadi tukar yang ni kepada perpuluhan. Okey, 18 ni kita kekalkan. Okey, yang ni 3/4 darab dengan 1000. Darab dengan 1000. 1000 bagi 4 kita akan dapat. Okey, 1000 bagi 4 dapat 250. 4 bagi 4 1, 1000 bagi 4 250. Jadi 3 darab 250. Sifar 15, 6, 750. Jadi maksudnya 18.7 sifar 9. Tolak. Tolakkan dengan 6. Tolak macam biasa, tak cukup pinjam. 4, 2. Okey, soalannya ialah 4.15 meter, tolak 72 cm, tolak 1.35 meter, jawapan dalam meter. Okay, sini kita ada 2 unit meter, yang ini dengan 4.15 meter. Yang ini saja perlu ditukar. Okay, maksudnya 1 meter sama dengan 100 cm. Okay, yang ini darab bagi. Okay, 1 meter sama 100 cm maksudnya 72 cm. Kita kena bahagi cm per meter, bahagi bahagi kerat 2, 1, 2, dia dah jadi meter. Maksudnya yang ini ialah sifar 4.72 meter. Ok, yang ini tak ada masalah, 4.15 meter. Yang ini yang kita perlu tukar sebab dia dalam bentuk pecahan. Sebab yang dua lagi dalam bentuk perpuluhan, jadi kena tukar ni. Yang ini 1 meter. Yang ini
3.5 darab sebab 100 darab 100. 5 bagi 5, 1, 100 bagi 5, 20. 3 darab 20 dapat 60. Dapat 60, jadi 1 meter dan 100 cm, maksudnya kalau 5 bahagian ada 20. Sini 20. Sini 20. 20. 20. 20. Okey, ada 20, 20, 20, 20, 20. Kalau 5 bahagian kan, ini semua ni sama dengan 100. Maksudnya kalau 3 bahagian, ada 3 bahagian, ambil yang ni lah. 20, 40, 60. 60. 60 ni. Tu kalau hafal lebih mudah mengira. 4.15 meter tolak sifar bulan 72 meter. 5 tolak 2, 3. 1 tak boleh pinjam. Sini jadi 3. So, sini jadi 11. So, 4. Tolak lagi dengan 1.6. 3, 4, tolak 6. Biasakan pinjam sini. 4, 5, 6. So, kita dapat 8. 1. Okay, soalannya 30. 1 per 2 meter tolak 340 cm, tolak 25.7 meter. Jawapan dalam sentimeter. Dia nak jawapan dalam sentimeter. So kita ada ini memang dalam sentimeter, yang ini dalam meter, ini dalam meter. Kita kena tukar ke dalam sentimeter. Okay, 30 ini darab 100. 30 darab 100 kita akan dapat 3. 1, 2, 3. 3000 sentimeter. Kemudian 1 per 2 darab 100. Okey, 100. 1 per 2 darab 100. 2 bagi 2, 1. 100 bagi 2, 50. So, 1 darab 5, 50. Jadi, kita dapat 3050 sentimeter. Tolak 340 sentimeter. Tolak ke yang ini. Meter pada sentimeter. Meter pada sentimeter. Cuma gerak ke belakang. 7. Kita nak gerak ke belakang saja 1 sentimeter. Gerak 2 kali. 1, 2. 1, 2. So, kita akan dapat 40 sini. Dapat 2 sentimeter. 2570 sentimeter.
macam biasa, sifar 1, tercukup pinjam 7, 2, tolak lagi 2570 cm. Sifar 1 tak boleh pinjam 4, sini 6, tolak 5, 1. Dapat jawapan. Okey, soalan seterusnya ialah 26 3/4 km, tolak 8 km, 8.5 m, tolak 9.27 km. Jawapan dalam meter. Kilometer. Ini kilometer. Ini pun kilometer. So, yang ini 26. Kita nak tukar dia kepada meter. 26, 3/4 kilometer, maksudnya yang ini 26 darab 1000. Dapat 26 ribu. Yang ini 3/4 darab 1000. Kalau 1000 bagi 4 kan, 4 bagi 4 1, 1000 bagi 4 250. Jadi 250 darab 3. 3 darab sifar-sifar. 3 darab 5, 15. Dia 2, 6, 7. 750. Dapat 750. Okey, ini 8 kilometer, maksudnya 8,000. 8,000 tambah 85 sama dengan 8,085 meter. Okey, yang ini gerak saja titik sebab dia nak kilometer pergi meter 3 kali. 1, 2, 3. So, sini ada sifar. Sama dengan 9 tadi titik kan, 270 meter. Kemudian sifar tolak 5, 10, 5, 4 tolak 8, tak cukup, pinjam 7, 7 jadi 6, 4, 5, 6, 7. Tun ke 6, 8, 1, tolak lagi 9, okay, 5, 6, tak boleh, pinjam sini, 9, 5, 2, 3, 8, 2, 9, 9, 9.